A. Sebuah. About. Tentang. All. Semua. Again. Lagi. Action. Beraksi. Because. Karena. Baby. Bayi. Boy. Anak laki-laki. Buy. Membeli. Call. Menelepon. City. Kota. Close. Menutup. Care. Peduli. Cook. Memasak. Diamond. Berlian. Door. Pintu. Down. Turun. Dream. Mimpi. Eat. Makan. How. Bagaimana. Item. Hal. Good. Bagus. Follow. Mengikuti. Go. Pergi. Mid. Tengah. Bottom. Bawah. Top. Atas. Table. Meja. Pen. Pena.